يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبديع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الوادي المادي الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال الباب التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي مصطفى سيد المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح آبائنا وإخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وكل الله هم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وقال ربكم ادعوني استجب لكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما أظهرت في الوجود لكل موجود وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل مهموم المخلص لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادة رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تجحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا ودخلنا في حرز لطفك المصون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنفس عن كل مهموم سبحان المنفس عن كل مغموم سبحان المنفس عن كل مديون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم يا مفرج فرج يا مفرج فرج فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله. Pertamanya syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi Jumaat yang mulia ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam talian ini dalam rangka untuk kita mengisi slot tazkirah kita berkongsi kebaikan. Mudah-mudahan perkongsian kita pada pagi ini mendapat rahmah dan redha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang hadirin muslimin muslimat rahimakumullah taala sekalian. Pada pagi ini slot tazkirah kita berlatar belakangkan alam semula jadi, iaitu kalau kita lihat di belakang saya ini terbentang pantai dengan disulami deruan-deruan ombak, dihembusi hembusan bayu. Semua ini adalah merupakan bukti kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam Al-Quran, "Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la yaqil li ulil albab." Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan juga pada penciptaan pertukaran pergantian malam dan siang, semuanya itu merupakan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk mereka-mereka yang berakal. Sedang hadirin muslimin muslimat rahimakumullah taala sekalian. Jadi berdasarkan kepada ayat ini, jelaslah kepada kita bahawasanya alam yang terbentang luas, langit yang Allah ciptakan, bumi yang Allah hamparkan, semuanya itu adalah untuk menunjukkan kepada kita makhluknya bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah Sang Pencipta dan semua kejadian yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah untuk menunjukkan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedang hadirin muslimin muslimat rahimakumullah taala sekalian. Alhamdulillah di pagi yang penuh barakah ini kita akan berkongsi tentang isi-isi kandungan ataupun perbahasan yang saya petik daripada buku yang penuh barakah, iaitulah buku ataupun kitab Penawar Bagi Hati yang dikarang oleh Syekh Al-Allamah Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, yang merupakan kitab yang masyhur yang biasa digunakan oleh penuntut-penuntut ilmu untuk mempelajari asas-asas ilmu, khususnya yang berkaitan dengan ilmu tasawuf. Sedang hadirin sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia itu sebagai satu penciptaan yang maha hebat.
yang maha sempurna. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan di dalam surah At-Tin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tin waz-zaitun وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم دمي بوحتين دن بوح زيتون دن دمي بوكيت ترسين دن دمي نجر مكة yang aman ini. Sesungguhnya Allah menciptakan manusia itu dalam bentuk sebaik-baik kejadian. Sedang hadirin muslimin muslimat rahimakumullah taala. Ya. Berdasarkan surah At-Tin ini, Allah menjelaskan kepada kita bahawa sesungguhnya penciptaan manusia itu adalah merupakan sebaik-baik kejadian. Dan Allah Subhanahu wa taala mengangkat martabat manusia sekiranya manusia itu beriman kepada Allah, patuh pada perintahnya dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Namun sekiranya manusia itu menjadi insan yang derhaka kepada Allah, melanggar perintah Allah, manusia itu akan menjadi manusia yang dihinakan oleh Allah, menjadi manusia yang direndahkan martabatnya di sisi Allah. Di mana Allah menyebutkan lanjutan daripada surah At-Tin itu, ثُمَّ رَدَدَنَا وَأَسْفَلَ السَّافِلِينَ. Kemudian kami akan turunkan kedudukan mereka itu pada kedudukan yang rendah, yakni manusia pada awalnya di sisi Allah Subhanahu wa taala berada pada kedudukan yang tinggi, iaitu sekiranya mereka itu taat dan patuh pada perintah Allah. Tetapi sekiranya mereka menjadi orang-orang yang ingkar, derhaka kepada perintah Allah, maka kedudukan manusia boleh turun menjadi kedudukan yang hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sedang hadirin muslimin muslimat penonton Malewa Channel rahimakumullah taala sekalian. Kalau kita melihat kepada penciptaan manusia, apakah ataupun siapakah yang dikatakan manusia? Sebenarnya manusia itu untuk kita kenal bahawa sesungguhnya kejadian ataupun makhluk itu adalah manusia, terdapat 5 komponen besar yang boleh kita nisbahkan bahawasanya itu adalah manusia. Iaitulah pertama, komponen yang ada pada manusia itu, manusia itu mempunyai roh. Kalau manusia itu tidak ada padanya roh, maka manusia itu tidak dipanggil manusia, kerana roh inilah yang menggerakkan manusia, yang menggerakkan jasad manusia. Jadi manusia yang hidup mesti mempunyai roh. Kalau tidak ada roh bersamanya, tidak ada roh di dalam jasadnya, maka manusia itu dianggap tidak hidup lagi. Dan manusia itu sewajarnya tidak dikatakan manusia lagi. Yang kedua, komponen kedua yang ada pada manusia itu adalah jasad. Jadi roh tempat ditempatkan di dalam jasad.
Jadi manusia itu mesti mempunyai jasad, yakni tubuh. Sekiranya seorang manusia tidak mempunyai jasad, maka itu kita tidak katakan ia sebagai manusia. Kerana kalau tidak berjasad, itu mungkin jin atau sebagainya. Tapi kalau dikatakan manusia, maka makhluk yang bernama manusia itu mempunyai jasad. Yang ketiga, komponen yang perlu ada kepada seorang manusia itu ialah akal. Jadi manusia itu diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di mana manusia itu diberikan akal. Tidak ada makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan akal sebaik akal yang diberikan kepada manusia. Sebab itulah di awal tadi kita dah sebutkan bahawasanya manusia itu adalah sesempurna ataupun sebaik-baik kejadian makhluk di sisi Allah Ta'ala, kerana manusia itu mempunyai salah satu elemen penting, iaitulah akal. Sedang hadirin sekalian, komponen yang keempat yang perlu ada kepada seorang makhluk ataupun kepada manusia itu untuk dikatakan sebagai manusia itu adalah manusia itu mempunyai hati. Manusia itu mempunyai qalbu, yakni hati. Yang mana dengan hati itu manusia disuruh untuk mengisi hatinya itu dengan perkara-perkara yang baik. Dan hati ini adalah pembicaraan yang akan kita fokuskan pada kesempatan kali ini berdasarkan kitab Penawar Bagi Hati ini. Dan yang kelima, komponen yang kelima, iaitulah manusia itu, yang dikatakan manusia itu mestilah mempunyai nafsu. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia dan Allah letakkan padanya nafsu. Dengan nafsu itu manusia itu mempunyai kehendak, macam-macam kehendak. Sama ada kehendak yang kepada kebaikan maupun kehendak kepada perkara-perkara keburukan. Namun dalam bab nafsu ini kita disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya dipandu nafsu kita itu, dikawal dan dipandu dengan Al-Quran, dipandu dengan hadis Rasul, dipandu dengan perkara-perkara kebaikan, supaya nafsu itu tidak terjerumus kepada perkara-perkara yang batil. Sedang hadirin muslimin muslimat rahimakumullah taala sekalian, justru itu di kesempatan kali ini seperti mana yang saya sebutkan tadi, kita akan memfokuskan kepada salah satu daripada komponen besar yang terdapat dalam diri manusia itu, iaitulah hati. Hati ini merupakan satu komponen yang sangat dominan di dalam tubuh seorang manusia. Sebab itu hati ini disebut sebagai raja, kin kepada jasad, sebagai raja kepada tubuh manusia. Kerana dengan hati manusia itu boleh menentukan, manusia itu dapat melakukan sama ada perkara kebaikan maupun perkara yang keburukan. Sedang hadirin muslimin muslimat rahimakumullah taala sekalian, di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita
kata Rasul, ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya qalb. Yang bermaksud, kata Rasul, ketahuilah sesungguhnya di dalam tubuh manusia itu ada seketul daging. Sekiranya baik daging itu, maka akan baiklah seluruh jasad, akan baiklah seluruh tubuh. Dan sekiranya daging yang seketul itu rosak, maka akan rosaklah seluruh tubuh. Ketahuilah bahawasanya daging yang dimaksudkan itu ialah hati. Au kama qal. Sedang hadirin penonton Melewa Channel yang dikasihi lagi dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, berdasarkan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, jelaslah kepada kita bahawasanya hati ini merupakan suatu topik pembicaraan yang perlu kita berikan perhatian. Kerana sekiranya hati kita itu bersih, maka sesungguhnya akan membawa kepada tindakan, akan mempengaruhi kepada tindakan kita juga. Hati yang bersih akan menatijahkan tindakan yang bersih ataupun tindakan yang baik juga. Tapi kalau hati yang kotor, maka kesannya akan menatijahkan tindakan-tindakan yang tidak baik, ya, ataupun yang kotor juga. Sebab itulah ada satu lagu ataupun nasyid popular yang dipopularkan oleh kumpulan Hijaz, di mana antara lirik-lirik, antara kata-kata yang terdapat di dalam lirik lagu tersebut, menyatakan bahawasanya, pandangan mata selalu menipu, pandangan akal selalu tersalah, pandangan nafsu selalu melulu, pandangan hati itulah yang hakiki. Kalau hati itu bersih. Daripada lirik lagu ini dapat kita selami dan dapat kita pahami, sesungguhnya hati yang bersih itu akan membantu kita untuk menatijahkan tindakan atau amalan yang bersih juga, yakni amalan-amalan yang baik. Kalau hati yang kotor, maka mungkin saja tindakan amalan kita juga akan kotor. Kerana apa? Kerana hati itu adalah raja dan hati itu dapat mempengaruhi tindakan-tindakan kita. Hati sangat berperanan dalam menentukan tindakan yang dilakukan oleh manusia. Hati yang baik akan menatijahkan amalan yang baik juga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
menyebutkan di dalam hadis baginda, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum au kama qala. Sesungguhnya kata Rasul, Allah Subhanahu wa taala tidak melihat kepada rupa paras seseorang dan juga tidak melihat kepada harta benda seseorang, tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hati seseorang dan juga amalan yang dilakukannya. Berdasarkan kepada hadis ini, jelas kepada kita bahawasanya hati adalah merupakan komponen yang sangat penting untuk membantu menatijahkan amalan yang baik. Sekiranya hati itu baik, hati itu bersih, pastinya amalan seseorang itu juga akan menjadi baik dan bersih. Mudah-mudahan perkongsian kita pada kali ini dapat memberikan sumber motivasi kepada kita supaya kita menjadi insan yang bersih hatinya, kerana dengan hati yang bersih akan menatijahkan amalan yang baik untuk diri kita. Mudah-mudahan kita mendapat manfaatnya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala redha dan memberkati pertemuan kita pada kesempatan kali ini. Akhir kata, aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.